PM Anwar tegur mahasiswa didakwa sebar maklumat palsu berkait SST. Dua adun dan ahli perniagaan mengaku tidak bersalah babitkan skandal rasuah Sabah. Ramkarpal turut gesa kerajaan lanjut tempoh perkhidmatan Ketua Hakim Negara. PM Anwar jelaskan lanjutan tempoh perkhidmatan Hakim Tertinggi tidak dibuat secara automatik. Saleh Keruak dedah UMNO sedia hadapi PRN akan datang. Dan pejuang nafi dakwaan parti akan bubar dan sertai bersatu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim menegur sikap sesetengah mahasiswa yang didakwa menyebarkan maklumat tidak tepat berhubung dakwaan kenaikan kadar elektrik, susulan peluasan skop cukai jualan dan perkhidmatan SST. Beliau yang berucap dalam perhimpunan bulanan bersama warga Jabatan Perdana Menteri menjelaskan bahawa kadar elektrik tidak mengalami kenaikan kecuali bagi pengguna dalam kumpulan 10 dan 15% teratas. Menurut Datuk Sri Anwar, beliau tidak menolak sebarang kritikan, namun meminta semua pihak, terutamanya golongan muda, supaya menyuarakan pendapat berdasarkan fakta dan kebenaran. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Sri Anwar turut menjelaskan bahawa kerajaan sentiasa terbuka terhadap pandangan rakyat dan bersedia meneliti semula sebarang keputusan yang dirasakan membebankan, termasuk dalam pelaksanaan SST. Beliau memberi contoh pendekatan fleksibel kerajaan apabila pelaksanaan cukai ke atas buah-buahan import seperti apple, limau dan kurma ditangguhkan selepas menerima maklum balas daripada pelbagai pihak termasuk timbalan Perdana Menteri Ahmad Syed Hamidi. Datuk Sri Anwar turut memaklumkan bahawa semakan semula terhadap pelaksanaan SST juga dilakukan bagi memenuhi permintaan syarikat perusahaan kecil dan sederhana PKS yang memohon ambang nilai jualan tahunan dinaikkan. Dua ADUN Sabah dan seorang ahli perniagaan mengaku tidak bersalah atas pertuduhan rasuah membabitkan rasuah yang didakwa berkaitan lesen cari gali mineral di negeri itu. Pemetik Malaysia kini, Adun itu ialah pembantu Menteri Negeri Andi Muhammad Suryadi Bandi Tanjung Batu dan Yusof Yaakob Sindumin. Andi didakwa menerima wang tunai RM150,000 daripada ahli perniagaan Te Jian Chiang juga dikenali sebagai Albert Te sebagai pertukaran untuk memudahkan permohonan lesen cari gali untuk syarikat sinaran hayat sendirian berhad kesalahan yang didakwa berlaku pada 12 Mei 2023 di kediaman Andi di Jalan Pantai Sembulan, Kota Kinabalu. Andi yang juga Ahli Parlimen Kalabakan didakwa mengikut Seksyen 16 Kurungan A Kurungan A Akta SPRM yang membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 yang mana lebih tinggi. Sementara itu, Yusof yang juga pengerusi Kansana Sabah didakwa menerima wang tunai RM200,000 daripada T di bar atas bumbung Hotel Hilton di Kota Kinabalu pada 6 Mac 2023. Suapan itu didakwa bertujuan membantu memproses lesen cari gali syarikat Nusa kini sedang berhad. Teh, seorang ahli perniagaan dari Selangor dan juga pemberi maklumat dalam skandal itu didakwa atas dua pertuduhan menawarkan rasuah kepada adun di bawah peruntukan undang-undang yang sama. Ketiga-tiga mereka mengaku tidak bersalah di hadapan Hakim Mahkamah Session Jason juga. Mahkamah menetapkan 5 Ogos 2025 untuk pengurusan kes pra-perbicaraan. Bekas Timbalan Menteri Undang-undang Ram Karpal Singh turut menggesa kerajaan melanjutkan perkhidmatan Tengku Maimun Tuan Mat sebagai Ketua Hakim Negara. Beliau turut menggesa agar tempoh perkhidmatan Presiden Mahkamah Rayuan Abang Iskandar Abang Hashim dan Hakim Mahkamah Persekutuan Nalini Pasmanadam juga dilanjutkan. Katanya, kerajaan telah beberapa kali menyatakan bahawa reformasi institusi merupakan perkara yang paling diutamakan dan sukar untuk difahami mengapa soal lanjutan tempoh perkhidmatan para hakim ini tidak selari dengan agenda itu khususnya ketika ramai hakim mahkamah persekutuan telah bersara atau bakal bersara. Dalam keadaan ini amat penting untuk mengekalkan status quo dalam pentadbiran kehakiman bagi memastikan peralihan yang lancar Apabila barisan baru hakim Mahkamah Persekutuan mengambil alih, Ramkar Pal berkata, Rajaan perlu memberi penjelasan jika ia memutuskan untuk tidak melanjutkan tempoh perkhidmatan mereka. Menjawab gesaan sesetengah pihak, Datuk Seri Anwar berkata, lanjutan perkhidmatan penjawat awam termasuk hakim tertinggi tidak dilakukan secara automatik dan mesti mengikut prosedur bawah perlembagaan persekutuan. Beliau meluahkan rasa hairan apabila persaraan sama ada penjawat awam, hakim atau pegawai lain menjadi persoalan. Dato Sri Anwar berkata, nampaknya ada kempen untuk menekan kerajaan sama ada melanjut atau menamatkan tempoh tertentu yang boleh mempolitikan institusi sepatutnya kekal bebas. Di tengah-tengah kabar angin mengenai melobi, beliau berkata, ini sebabnya beliau sengaja mengelak menemui hakim kanan selain Ketua Hakim Negara. Badan kehakiman kini berdepan beberapa siri persaraan. Bendahari UMNO Sabah Saleh Said Keruak menjelaskan, parti itu sudah bersedia sepenuhnya untuk menghadapi PRN akan datang dengan rangkaian akar umbi yang luas sedia digerakkan. Adun Usukan itu berkata, parti itu kini mempunyai 5,912 cawangan dengan 612,867 ahli berdaftar di seluruh negeri. Jika digerakkan kekuatan dengan disiplin dan strategi, ia akan mencetuskan gelombang besar di seluruh negeri. Dia berkata demikian pada himpunan petugas pilihan raya UMNO Sabah di Tenom. Saleh berkata, kekuatan sebenar UMNO Sabah terletak pada cawangan akar umbinya yang aktif berinteraksi dengan komuniti setempat serta disiplin organisasi dan operasi lapangan yang tersusun. Ketua Penerangan Pejuang Muhammad Rafiq Rashid Ali menafikan desas desus yang mengaitkan kononnya parti itu akan dibubarkan manakala ahli-ahlinya akan diserap menjadi ahli bersatu. Malah katanya kepada Malaysia Gazette, parti itu di peringkat cawangan dan negeri juga baru selesai mengadakan persidangan tahunan yang mana kepimpinan di peringkat negeri sudah pun dilantik. Dalam masa sama ujarnya, parti itu kini sedang dalam proses untuk menyelesaikan pemilihan di peringkat pusat yang mana keputusan undiannya akan diketahui pada Perhimpunan Agong Pejuang pada 19 Julai depan. Difahamkan pada tarikh itu, Ahli-ahli Pejuang juga akan memilih pemimpin jawatan tertinggi presiden, timbalan presiden dan ahli-ahli dalam majlis tertinggi MP Pejuang. Muhammad Rafiq diminta mengulas mengenai desas-desus yang tersebar di laman sosial yang mendakwa sebuah parti politik akan dibubarkan dengan ahli-ahlinya akan diserap menjadi ahli Bersatu. Desas-desas itu kemudiannya pantas dikaitkan dengan pejuang memandangkan pemimpin dan ahli-ahli parti tersebut merupakan mereka yang keluar atau meninggalkan bersatu sebelum ini. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Nextstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.